Lembaga Kenaf dan Tembakau Negara LKTN Kelantan berhasrat membuka kilang memproses hasil pokok kenaf di Selising Pasir Putih dengan kos sekitar RM1 juta. Matlamatnya untuk jadikan kenaf sebagai antara komoditi utama di dalam negara setanding kelapa sawit dan getah. Ahli Lembaga Pengarah LKTN Kelantan, Zulkifli Ali memberitahu pihaknya kini dalam usaha mendapatkan peruntukan daripada Kerajaan Persekutuan bagi menjayakan hasrat itu. Pembinaan kilang bukan sahaja penting bagi pembangunan industri kenaf, malah memberi manfaat kepada masyarakat khususnya penduduk di Dun Selising. Kita akan dapat faedah, akan membina kilang walaupun tidak sebesar di Setiu Terengganu, tapi insyaAllah saya akan bincang dengan peringkat tertinggi lembaga pengarah kenaf, pengurusan kenaf untuk membina kilang di Selising kita sebagai satu support untuk Selising kita dan seluruh negeri dan di peringkat Malaysia, supaya kenaf ini merupakan satu pendapatan dan keluar garis kemiskinan keluarga dan masyarakat, di samping aktiviti-aktiviti lain seperti getah, kelapa sawit dan lain-lain tanaman untuk masyarakat. Zulkifli bercakap kepada media selepas merasmikan program merakyatkan kenaf Satu Malaysia di Kampung Bukit Bidang Pasir Putih. LKTN menyasarkan 10,000 hektar tanaman kenaf di seluruh negara menjelang tahun 2020.